saya sayang untuk untuk Malaysia sebab bagi kami confident untuk mendapatkan pingat emas, tapi apa boleh buat, keputusan daripada tuan rumah dan kami terimalah. Oh, bagi saya itu macam untuk kalau development rugi sebab hoki tak dipertandingkan. Kalau dipertandingkan mungkin kami boleh dapat banyak pengalaman dan experience kat situ lah.